Dan isteri dia punya sayang ke Ikramah, membayangkan sanggup berjalan daripada Mekah 70 km, bukan jalan sekarang. Kalau jalan sekarang boleh hebat kan? Jalan dulu 1400 tahun dulu. Bayangkan punya sayang dengan suami. Bila hamba tu dah punya terus perjalanan balik Mekah, suami dia minta lah untuk bersama dengan dia. Aku Muslim, engkau belum Islam. Ini masih muda ni. Bila itu jawapan daripada isteri Ikramah ni, kami dia sesungguhnya sesuatu yang mendekatkan engkau adalah yang sangat besar. Poin apa yang nak beritahu tadi? Untuk membesarkan Allah ialah tahan nafsu. Ini dalam sepanjang ni. Itulah untuk membesarkan Allah. Jadi dalam sembahyang, setiap perbuatan kita daripada qiyam nak rukuk baca apa? Allahu Akbar. Kemudian hanya nak naik balik, tidak ada baca sami Allahu liman hamidah. Kemudian bila nak turun sujud, Allahu Akbar. Bangun pula ada orang sujud, Allahu Akbar. Sujud balik, Allahu Akbar. Bangun qiyam balik, Allahu Akbar. Berarti apa yang Allah nak daripada kita? Dan alladzina ala salatin da'imun. Allah nak dalam setiap pergerakan kita, dalam kehidupan kita semua sekali besarkan Allah Subhanahu wa taala. Hanya Dia yang akbar. Itu yang Allah nak. Saya boleh cakap ya. Bukan saya berapa mengatur ni. Jadi kita tak sembahyang lagi tuan-tuan. Fawaidul musalli. Celaka kalau orang yang meninggalkan kesan sembahyang dalam kehidupan ini. Itu tafsir yang tepat. Dia dah sembahyang, tapi dia meninggalkan kesan sembahyang di dalam kehidupan ini. Jadi dia tak membesarkan Allah Subhanahu wa taala dalam tindakan-tindakan hidup dia. Dan membesarkan Allah kena tahan nafsu. Itu yang sembahyang. Allah bagi taufik kepada saya. Boleh sambung sikit lagi? Boleh tinggal. Jadi dalam sembahyang kita baca Fatihah. Jadi dalam Fatihah ni dia nama Al-Fatihah. Apa maksud terjemah adalah pembuka. Atau dengan makna lain ialah pemberi kemenangan. Muhammad Al-Fatihah. Kenapa? Dia beri kemenangan kepada Islam atas kuasa Islam dan maka jadi Al-Fatihah. Fatihah pembuka. Surah Al-An'am jadi mana? Al-Fatihah. Dia pembuka, dia beri kemenangan. Dalam tu ada perkataan Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah ada perkataan Al-Fatihah. Biasanya surah-surah dalam Al-Quran dinamakan dan ada perkataan di dalam surah itu kan. Surah Baqarah kenapa? Dalam Baqarah dalam Ali Imran kenapa? Kita Ali Imran dalam An-Nisa kenapa? Kita tentang wanita dalam An-Nisa. Cuma Al-Ikhlas dia tak ada sama, tak ada ikhlas. Tapi dia mau masuk ke kemurnian Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad. Al-Fatihah nama dia Al-Fatihah. Tapi ada Fatihah, ada nama-nama. Tapi isi dia adalah menjadi Al-Fatihah yang kita membaca setiap hari ini. Bukan setiap hari dia, berpuluh kali-kali kita membaca. Maka yang kita nak tadabburkan betul tak kita ni solat kita. Dari alladzina ala salatihim daimun. Barulah kita tak termasuk dalam fawaidul musallin. Tengok isi Fatihah dulu. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Jadi alhamdulillahirabbil alamin. Jadi ar-rahmanir rahim. Jadi maliki yaumiddin. Jadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi
Apa yang Allah nak daripada kita? Pertama, Allah nak kita jadi musta'in billah. Sebab tu kena baca bismillah. Dalam mazhab Syafi'i, bismillah ayatun minal Fatihah. Satu ayat daripada Al-Fatihah. Baru isti'anah, baru untuk minta bantuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita membaca bismillah ni ada musta'in, orang yang minta tolong dengan Allah. Allah musta'an, Allah tempat kita minta tolong, Allah bukan yang kita minta tolong pada dia. Dan kita ni kena rasa kita perlu dalam setiap tindakan kita, dalam seluruh kehidupan kita, kita ni lemah. La hawla wa la quwwata. Tak ada gaya dan upaya. Ini kita, maka kita perlu minta bantuan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagian yang paling besar sekali yang kita kena minta bantuan Allah. Tadi itu balik kepada nama tadi. Saya baca dengan nama Allah untuk minta bantuan Allah untuk mengontrol nafsu saya sehingga saya boleh ikut perintah Allah. Itu yang paling besar kita minta bantuan Allah Subhanahu wa taala. Setiap kali baca bismillah. Sebab tu dalam setiap perbuatan kullu amrin bi ibadin la yaqulu fiha bi bismillah bahwa qatan. Apa saja hal besar yang tidak dimulakan dengan bismillah, maka dia terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Berarti apabila kita buat satu-satu benda, akulah boleh buat, akulah pandai, kita tak rasa kita perlu minta bantuan Allah Subhanahu wa taala, maka terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan itu mungkin kena air itu. Ada manusia kan, ada masa lupa dia. Itu bismillah. Kemudian alhamdulillah ya rabbil alamin. Alif lam mim istighraq. Apa makna istighraq? Untuk menyeluruhi, ambil semua sekali. Segala puji bagi kita terima, segala puji bagi Allah. Bila dah segala puji bagi Allah, tinggal untuk kita begini. Dengan lain perkataan, segala puji untuk Allah, segala kekejian untuk saya. Itu yang kita rasa masa baca alhamdulillah. Ni poin-poin yang nak jadikan Fatihah itu Al-Fatihah. Pokok-pokok kita kalau itu pertama tadi kita rasa minta bantuan Allah, kita lemah, tak ada daya upaya. Kedua, segala puji bagi Allah, segala puji untuk saya. Jadi kata Ar-Rahman Ar-Rahim, dia yang maha pengasih, maha penyayang. Saya perlu kepada rahmat saya, rahmat dia, dan saya nak jadi ejen dia dalam sebarkan rahmat dia. Sebab saya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Saya perlu rahmat Allah, dan saya nak jadi ejen sebarkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sama juga nak jadi ejen sebarkan rahmat Allah, dia tak boleh tidak kena menahan diri. Dia ada sifat memberi yang Allah ada dalam zakat, dan ada sifat menahan diri yang Allah ada dalam puasa. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yaumiddin. Dialah pemilik. Kalau akhirat besok dia milik, kat dunia ni lebih lagi lah dia milik. Maka kena rasa kita ni mampu, kita yang dimiliki. Tugas sembahyang sekali, cukup rasa itu cukup tak? Bahkan kalau tak dapat rasa beza sembahyang. Aku ni hamba yang dimiliki, aku tak ada milik apa. Malik Yaumiddin, aku dimiliki. Kemudian dengan empat sifat ini, rasa perlu minta bantuan Allah, rasa penuh kekejian, rasa kita ni perlu pada rahmat Allah dan nasabah rahmat Allah, dan kita dimiliki. Barulah akan datang rasa kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan cara Allah Subhanahu wa taala atur
perkataan dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Memang manusia tidak akan dapat idea nak buat iyyaka na'budu. Dia memang dari Allah yang asal kita. Hanya kepada Engkau Allah mula dahulukan. Na'budu iyyaka atau tidak? Iyyaka na'budu, iyyaka dulu, kau na'budu. Itu semua dalam parawan yang sangat-sangat mendalam dalam nak beritahu hanya Engkau ya Allah yang kami sembah, yang kami menghambakan diri kami ya Allah. Ini ayat kelima. Selepas musta'in, kekejian, nasibah rahmat Allah dan diri kita. Boleh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita jadi hamba Allah. Kita jadi hamba Allah yang sebenar. Kau minta dengan Allah. Apa yang mintanya? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Maka apa jalan yang lurus? Siratal. Ni semua nak bawa keterusan ni, tuan-tuan. Kemenangan ni dapat membuka daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa jalan yang lurusnya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa mereka? Ayat yang begitu minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa shalihin. Tapi kalau ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, amin. Kalau saya wassalam ada tak baik. Kita sambung. Sekarang ini dah kata kita tu amin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, amin. Sebagai maupun bukannya dua syarat kata petunjuk Allah. Pertama ikut jalan Nabi. Alhamdulillah kita dalam soalan. Kedua, tinggal jalan yang tidak Allah. Maghdubi 'alaihim sabab yaum, dhalin sabab Allah. Kena tinggal jalan yang tidak Allah. Habis kita ikut yang tidak Allah lagi kan? Kita dah bersembah bagi lagi. Contohnya pada kita ni pun dulu yang ada di badan kita sekarang banyak yang menghina Nasara. Tak salah. Cuba cek dalam poket kita tu beli apa ya dalam poket kita. Apa pun itu. Handphone kita tak boleh. Itu yang tak badan kita. Ada kita bawa dalam masjid ni dia punya. Dan ni hal duit ni tuan-tuan Allah. Itulah cara mereka menguasai kita. Mereka tipu. Kalau tak kaji lah sejarah macam mana mereka tipu daripada dinar dan dirham yang Allah buat sebagai currency untuk kita dalam daripada dia yang maha kuasa. Yahudi dan Nasara yang buat rancangan yang dahsyat-dahsyat sehingga mereka boleh buka daripada seluruh dunia guna dinar dan dirham kepada guna duit kertas yang nilainya dipegang oleh mereka. Ceklah dulu negara Islam saja mereka kecilkan duit dia dah habis-habis sebab nilai duit kertas ni di tangan dia. Mereka nak lemahkan orang Islam, mereka kecilkan nilai duit orang. Dan mereka buat dengan cara penuh penipu. Termasuklah kita ni haram tu, gelap tu, mereka punya rancangan untuk kenakan duit fiat ni kepada orang boleh turun kali lah. Jadi poin yang bagi tahu bahawa poin dalam hidup kita ni masuk banyak sistem Yahudi. Masalahnya kita suka dengan sistem ni sebab dia membawa kepada kemewahan,